kita kita nak berkenalan dengan diode dulu, okey. Sementara tunggu kawan awak penuh-penuh ni, kita tengok yang bahasa yang ini dulu sekejap. Mana TikTok. Okey. Elektronika aktif yang terbuat dari bahan semikonduktor. Dioda banyak jenisnya, salah satunya LED. LED merupakan keluarga dari dioda, makanya kaki LED dan dioda disebut dengan anoda dan katoda. Di dioda yang terdiri. Sekarang kita akan mengecek dioda yang kita gunakan rusak atau tidak. Cara yang paling mudah menggunakan ISR meter. Yang paling umum dalam melakukan pengecekan dioda menggunakan multimeter. Di sini saya gunakan multimeter digital dan saya atur ke bagian dioda. Untuk mengetes dioda, hubungkan prob merah ke anoda dan prob hitam ke katoda. Dan baca hasil pengukuran. Jika dioda dalam keadaan bagus, display akan menunjukkan nilai tertentu. Di sini 0,5 volt DC. Balik prob merah ke katoda dan prob hitam ke anoda. Baca hasil pengukuran. Di sini harus tidak terdapat nilai tegangan pada display multimeter. Maka dapat dipastikan dioda yang kita gunakan masih bagus. Dioda mempunyai fungsi untuk menghantarkan arus listrik ke satu arah dan menghambat arus listrik ke arah sebaliknya. Kita akan melakukan percobaan cara kerja dioda sebagai penghantar dan menghambat arus listrik menggunakan LED. Saat anoda dioda diberikan plus sumber dari tegangan, maka LED akan menyala. Dan saat dioda dibalik yang mana katoda diberi tegangan sumber plus, maka LED akan mati. Sekarang sudah tahu prinsip kerja dari dioda sebagai menghantar arus listrik dan menghambat arus listrik dari arah sebaliknya. Kita akan mengenal dioda. Dioda merupakan komponen elektronika aktif yang terbuat dari bahan semikonduktor. Dioda banyak jenisnya, salah satunya LED. LED merupakan... Okey. Hari ni kita nak masuk tajuk diode. Tapi ni bahasa Indonesia, so nama dia dioda. Okey. Keluarga dari dioda, makanya kaki LED. Okey, ini semua adalah simbol-simbol diode dia ada anode dengan cathode. Tapi bahasa tadi tu anoda, katoda. Tapi awak tak boleh awak panggil anode and cathode Anode positif, cathode negatif dan ini adalah simbol-simbol lain untuk anode, untuk diode. Kita ada rectifier diode, Zener diode, LED ni yang biasa awak pakai ni yang boleh keluar lampu lah. Simbol untuk elektronik sangat senang. Ini adalah simbol diode tapi ada keluar sinar. Maksudnya ni lampu lah, keluar lampu. This one is photodiode, maksud dia ni adalah diode dan ini dia menerima sinar. Bila menerima sinar dia akan jadi diode. Kalau dia tak, ni anak panah ni menunjukkan dia terima foto, dia terima sinar matahari dan dia akan jadi diode. Yang ini dia memancarkan cahaya, emit light emit diode, LED, light emit diode. Okey. Jadi ni simbol sama saja, ni ada lari sikit, ni ada macam beralun sikit Ini pengenalan saja. Inilah diode yang hitam ni. Diode asas yang this one Okey. Kita tak belajar sampai nak check dia punya bacaan. Itu awak dah belajar elektronik lagi tinggi-tinggi baru awak dan dioda disebut akan dengan check. anoda dan katoda. Di dioda yang terdiri dari dua tipe bahan, yaitu bahan tipe P dan tipe N. Sekarang kita akan mengecek dioda yang kita gunakan rusak atau tidak. Cara yang paling mudah menggunakan ISR meter. Yang paling umum dalam melakukan pengecekan dioda menggunakan multimeter. Di sini saya gunakan multimeter digital dan saya atur ke bagian dioda. Untuk mengetes dioda, hubungkan prob merah ke anoda dan prob hitam ke katoda. Dan baca hasil pengukuran. Jika dioda dalam keadaan bagus, display akan menunjukkan nilai tertentu. Tidak terdapat nilai tegangan pada display multimeter. Okey, tiada bacaan sebab arus tak dapat tidak dapat
lalu Okey, tak apa, tu saja-saja je nak tunjuk, okey. Dah penuh ke? Sebenarnya tu iklan je. Okey, dah penuh okey. Okey, sekarang kita masuk tajuk ni. Okey. Okey, Assalamualaikum, selamat sejahtera. Kalau ada lagi yang nak masuk sekejap bagi tahu Okay, hari ni kita akan belajar diode. This one is diode. Okay. Diode ni adalah sejenis semiconductor. Dan kita ada dekat dalam diode ni kita ada N dengan P. Okay. Semiconductor N dan semiconductor jenis P. Okay. N negatif positif lah sebenarnya. Okay. Sekarang kita tengok sikit. Ni sebelum kita nak masuk sini, kita tengok kat bawah. Sekejap. Okay, mana dia tadi? Fizik. Saya dah share screen ke belum? Dah, teacher. Dah Okay. Okay, ni diode semiconductor Nampak saya tunjuk ni sebab dia tak ada tulis kat sini height ke apa. Nampak tak fizik buku ni? Nampak teacher, jelas. Jelas Okay, this one is semiconductor diode. Tajuk ni senang sangat. Okay. Semiconductor, benda tadilah yang hitam tadi kegunaan dia adalah the material which properties electric conductivity locate between the electrical insulator dengan conductor. Dia adalah dia bukan kuprum ke apa dia sejenis dia adalah campuran antara insulator dan conductor, sebab tu nama dia semi. Semi maksudnya dia separuh konduktor semiconductor, separuh konduktor, sebab dia akan ada insulator dengan dia ada konduktor. Dia macam plastik jugalah tapi sebenarnya dia semiconductor. Sejenis seramik lah. Seramik tu macam mana? Macam lantai yang awak pijak tu, tiles tu. That's one is seramik Okay, kita ada N-type semiconductor. Okay, dengan P-type semiconductor dia gabung dua-dua So bila dia gabung dua-dua nanti semiconductor dia ada holes dengan dia ada sebagai majority untuk charge. Yang ini pula dia ada free electron. Jadi oleh kerana ada hole dengan free electron ni, mungkin awak dah belajar dalam kimia, so dia akan bergerak. Bila dia bergerak tu barulah dia membenarkan pergerakan arus elektrik di dalam dia, membenarkan lalu ke dalam dia. Ada belajar tak dalam kimia? Semiconductor. Ada belajar tak dalam kimia? Rasanya Tak ada? macam tak ada. Tak ada. Oh, okey. Kalau tak ada, fine. Tak apa, saya kita tunjuk Dan ini saya saja nak tunjuk yang ini sebab sekejap lagi saya akan tunjukkan video. So nanti awak akan tengok which one is free electron, which one is hole. Macam mana ada charge carrier kat situ dan ada barrier kat situ Barrier maksudnya ada kawasan yang besar kat sini
kawasan besar kat sini. Ada gap antara semiconductor N dengan semiconductor P. Benda ni duduk dalam benda hitam tadi tu lah. Depletion layer ni dia boleh besar atau dia boleh kecil. Okay. So sekejap lagi kita tengok video kita tengok sekarang lah. Ni cuma awak take note ni ada perkataan P-type, ada N-type. Ada lohong tadi nama dia hole dan dia ada nama lain kat sini ada lagi free electron. Jadi perkataan-perkataan ni nanti awak tengok dan kat situ. Okey, jom kita pergi ke sana. Okey. Yang inilah. Okey, yang ni senang sikit. Yang Daya explain ni panjang sangat. Ingat yang dia hantar dalam video dekat YouTube tu kadang-kadang dia adalah higher level. Tapi awak level SPM sahaja So kita tengok yang level SPM. Applications across the electronic industry, and they are an integral part of any electronic device. In this video, we will explore the inner workings and applications of the diode in great detail. Basically, a diode is a one-way valve for electricity. Okay, awak tengok kat sini. Bila dia pusing, berlainan arah, ini patutnya positif. Dia kena pergi ke negatif. Positif, dia pergi ke negatif. Tapi bila positif, yang ini jumpa yang ini garis ni, dia tak akan dapat bacaan. Banding yang tadi this one. Buat dia laju sangat. Sekejap sini. Okay. Basically, a diode is a one-way valve for electricity. Tiada bacaan No current flow. Let's take a look at the internal structure of a diode. The diode is made of a semiconductor such as silicon. Pure silicon does not have any free electrons. Tengok ni dia ada gap. Dia free electron okay. Dia macam molekul-molekul yang ada dalam alat tadi tu lah. But the silicon used here is not pure. One part is doped with N-type impurity and the other part is the N side of the diode. We will have free electrons, and at the P side, we will have vacant positions for electrons. Something very interesting happens at the PN junction of the diode. The abundant electrons on the N side have a natural tendency to migrate to the holes that are available on the P side. So, the P side boundary is slightly negatively charged, and the N side boundary is slightly positively charged. You can see the depletion region that is created. The resulting electric field will oppose any further natural migration of electrons. In short, it builds a potential barrier for electron flow. If you apply an external power source across the diode as shown, the power source will attract the electrons and holes. Electricity flow is impossible in this case. This condition is known as reverse. Okay, kalau tengok terminal ni tak ada flow. Okay. This one dipanggil reverse bias. Okay, pincang songsang. Bahasa Melayu dia pincang songsang, reverse bias Bias of the diode. You can see that the width of the depletion region increases here. However, if you connect positive terminal of the power source to the P side of the diode, the situation is quite different. Assume that the power source has enough voltage to overcome the barrier potential. You can immediately see that the electrons will be pushed away by the negative terminal. When the electrons cross the potential barrier, they will be drained of energy and will easily occupy the holes in the P region. But due to the attraction of the positive terminal, these electrons can now jump through the holes nearby in the P region and flow through the external circuit. This is known as the forward biasing of a diode. Okay, ni nama dia forward bias. Okay. Forward bias, nama Melayu dia adalah pincang ke depan, pincang hadapan. Forward dia bergerak. Okay, ni dia boleh bergerak lah. So ada pergerakan elektron ke
elektron ke hole, lubang ni, hole. So ini dia bergerak ke mana ni? P ke N ke N ke P? N ke P, teacher? N ke P. Okay, kita teruskan Simply put, a diode acts like a one-way valve for the flow of electricity. Now, let's vary the input voltage. Okay, tengok huruf dia tadi Okay, nampak this one is forward bias. Okay, this, ada tulisan pula. Ni is reverse bias, okay. Ni reverse bias, terbalik lah, okay. Terminal ni je yang terbalik, ni positif negatif, yang ni positif. Ini P dengan positif okay. Wave valve for the flow of electricity. Sebab Now, let's deflection dia vary dah the kecil. input voltage and study the diode's response to it. In reverse voltage, as explained, you can observe a negligible electricity flow. In the forward condition up to 0.7 volt, you will find a negligible electricity flow. But right after crossing this barrier potential value, there will be a steep increase in the current flow. However, you can note that voltage across the diode does not go much higher than 0.7 volts, even with high input voltage. This is due to in-forward bias condition. The diode Okay, ini adalah graf graf yang kita boleh tengok dekat page modul awak 146. Dia ada graph of current against voltage for the PN junction. Okay, kenapa dapat graf tiba-tiba naik mencanak macam ni? Yang ini macam tak ada slow kan, ini tiba-tiba naik. This one is forward bias. Tiba-tiba dia punya voltage dia sangat tinggi Tapi kat sini tiada pergerakan arus, no current flow. Bila no current flow, dia tak adalah bacaan dia macam tu lah, slow saja macam tu. Ini ada dalam muka surat 146 dia explain kat sini. Offers very low resistance against the current flow. At the reverse biased side, applying a very high voltage will damage normal diodes and result in a high current flow. The one-way electricity flow that is characteristic of the diode leads to interesting applications like a bridge rectifier. Yang ini pun kita belajar juga, bila kita sambung antara 4 diode kat sini, kita akan dapat nama dia rectifier. Saintis dah check, mula-mula sambung 1 saja, lepas tu sambung 2 saja. Tapi the best one is rectifier ni kalau sambung 4. Okay, kalau sambung 2 je kurang berkesan. Ini sambungan ni dia sambung 4 diode During the positive half, the circuit will conduct as shown. Okay, ini adalah pergerakan dia. Bila sini bagi positif, dia akan bergerak ke sini. Lepas tu dia ada 2 pilihan, sama ada nak lalu bawah ataupun nak lalu sini. Ada 2 junction kat sini. Tapi disebabkan this one adalah ada negatif kat sini. Ni kan ada hitam kat sini. So dia tak pilih, dia kena pilih kat sana. Dia pilih sana. So dia akan pilih sana. Sini dia jumpa lagi 2 junction. Junction ini tak ada apa-apa, ni junction negatif. So better dia lalu yang kosong ni. So dia lalu lagi, lalu ini tiada junction ini flow naik atas, wire bertindan. Okay, so dia jalan sampai sini, then ada 2 pula lagi junction kat sini. Dia tak tahu nak pergi terus ke atau sini. Sebab kalau pergi sini dia asyik pusing saja, dia pilih untuk pergi sini sebab motif elektron adalah dia nak motif current adalah dia nak flow dari positif ke negatif. Yang sampai dekat sini ni, yang last ni, anak panah ni awak nampak tak? Yang saya duk conteng anak panah ni, ke tak nampak apa-apa? Nampak teacher, boleh. Boleh nampak anak panah ni Okay, this one anak panah ni dia ada 2 pilihan.
sama ada nak lalu bawah ataupun nak pergi terus. Okey, motif current adalah untuk pergi ke negatif, positif ke negatif. Kalau dia pergi sini, dia akan jumpa positif balik. So dia cari negatif. Okey, so dia dapat sampai sinilah. So dalam perjalanan dia jalan macam ni, ini adalah apa current jenis ulang alik so kalau ini satu dia dapat bentuk macam ni, last kali dapat bentuk macam ni juga. Tengok dah. The other two diodes will be in a reversed biased state. During the negative half, flow direction at the output. We can Okey. Ini adalah current dekat rumah awak. Sebab kita kat rumah, kita tak pakai direct current. Kita pakai plug dekat rumah. Plug dekat rumah adalah arus ulang alik. Apa bahasa Inggerisnya arus ulang alik? Alternate Current. current. Alternate current, pandai. Alternate current dia ada sekejap bawah, sekejap atas, sekejap bawah, sekejap atas. Okay. So kita nak change alternate current ni sebab kita kadang nak pakai laptop, nak pakai handphone, tu semua perlukan direct current. So kita terpaksa tukar bentuk current, alternate current ni kepada direct current. So that's why apa guna dia rectifier ini guna dia Dia akan buat satu arus saja nanti. can further smooth this output by introducing a capacitive filter and regulator. Our educational service is Okey, yang tadi tu dia tambah kapasitor. Saya dah check dalam buku kamu, dia tak ada silibus baru ni, tak ada kapasitor. Tapi guna kapasitor tapi tak ada cerita pasal kapasitor. Maybe silibus kamu dah diajar dulu. Ada pernah belajar ke sebelum ni kapasitor? Masa form 1, 2, 3 ada? Tak ada? Ya ke cikgu? Tak ada pun. Tak ingat. Ayo, apalah masalahnya silibus Dia suka lompat-lompat tu, dia harap awak tahu, okey. Kapasitor saya dah belik-belik tak jumpa, dia terus cerita penggunaan sahaja. Okey. So yang ini adalah cerita dia Okey, sekarang kita tengok pukul 8 pula. Okey, kita tengok yang ini okey. Awak buka buku latihan kamu. Okey, sampai tadi ada nak tanya apa tak? Belum? Okey. Okey, ini ni apa ni? Tak pakai dah ke? Ni ada budak duk tanya ni. Okey. Okey, ini kat sini contoh Okey, ini adalah Okey, ini adalah simbol untuk diode. Macam mana nak lukis diode? Okey, saya padam dulu. Okey. Okey, diode ni. Diode. Okey, diode dia ada macam ni Okey. Diode simbol dia macam ni. Okey, kalau awak ada yang macam ni hitam ni. Tadi kan macam ni. Okey, dia ada hitam dekat sini saja. Okey, ini macam mana kalau awak nak tahu arus dia pergi kok mana, ini arus dia awak boleh bayang dia pergi kok sini. So dia flow dia ke sana. Okay, this one is forward bias. Kalau dia kalau ada barang elektronik, contoh macam ni ada lampu kata. Okay, kalau dia lalu sini, ini awak nampak dia jalan macam ni. Ini bateri
Ni bateri. Okay. Dia akan lalu dari positif, pergi sini. Okay, lampu ni akan menyala. Tapi kalau awak pasang terbalik, macam tu, positif, okay, awak pasang terbalik, dia pergi ke sini, flow ni. Kalau ada lampu kat sini, lampu tu tidak akan menyala. Sebab ni dipanggil reverse bias. Ni forward bias. Ini reverse bias. Pincang songsang this one adalah pincang hadapan. Okay. So untuk menjawab soalan ini, kalau dia pasang kadang-kadang dia buat gambar diode macam ni. Kadang-kadang dia buat gambar bentuk yang sebenar. Okay. So cuba kita tengok soalan muka surat 156. Kita akan jawab sekarang. Dia punya asas dulu yang dia punya asas dulu. Okay, ni cerita ni. Ini tadi depletion layer dia besar atau kecil saja. Okay, ini dia akan ada pergerakan elektron ke hole. Okay, lepas tu barulah ada current flow. Okay, elektron dia akan bergerak daripada elektron ke hole. Tapi current dia jalan terbalik lah ya. Current dia akan positif ke negatif. Arus ni nampak ni. Ni dia akan jalan. Okey, tak apa. Meh kita tengok yang soalan. Okey, semua buka muka surat 156 sekarang. Tajuk ni senang saja, tak apa. 156. Transistor je yang pening sikit. Tapi okey je. Ni this one. Okey, semua tengok yang ni soalan structure. Okey, kita ada dua. Okey, ini adalah positif. Dia bergerak ke sini. Okey. Okay, kita tengok ni. Ni ada dua diode A dan B. Okay, dua mentol P dengan Q. Okay, so ni dia bergerak macam mana. So ini okay, dia bergerak dari positif ke sini. Lepas tu dia akan jalan ke sini. Okay, disebabkan dia adalah forward bias. Okay, so lampu ni bergerak, lampu ni menyala. Ini pun sama forward bias, okay. So dia kembali dengan selamat lah. So pergerakan dia adalah ke sana. Bila ke sana, dia punya susunan diode pun forward bias. So lampu menyala. Berbeza dengan this one, ini forward bias forward bias. Okay. Yang sebelah satu lagi adalah reverse bias. Okay. Sebab apa reverse bias ini terminal positif. Nama dia terminal positif. Pergi ke sana, dia pergi sini. Terus tiba-tiba anak panah dia terbalik. So lampu tidak menyala. Teruslah dia stop kat situ je lah. Tak jalan dah. Dia kalau dia kata dia tak boleh jumpa cinta hati dia negatif. Dia tak bergerak lah. Lampu tak menyala. So kalau dia pergi sini pun sama. Tak berjalan. So lampu tak menyala. Okay, yang ini nama dia reverse bias. Okay, susunan tu kena betul. So, apa fungsi diode? Diode adalah electric device yang allow current to flow in one direction only. Okay, one direction only. So, dia benarkan satu arah sahaja. Boleh ikut one direction only. Electric ataupun electronic device. Allow current. Yang itu perkataan dia. Okay, next. Okay, kita tengok yang ni. Okay, so sekarang dia suruh awak bandingkan sambungan diode kepada terminal sel kering tadi. Okay. So, apa yang kita nak cakap? This one saya tekankan sekali lagi perkataan dia. Kita kena cakap. Okay. The anode diode yang gambar A, anode diode ni connect
to the positive terminal. Positif. Ini terminal positif nama kat sini. Terminal positif of dry cell. Yang ini adalah anode. Yang mana anode? Okey, yang mana anode? Kita ada macam ni. Yang mana anode? Belakang A ke B? Anode. A teacher. Anode itu A Ni anode. This one is cathode. Okay. Anode, cathode. Boleh yang ini adalah panggil positive terminal. Yang ini nama dia negative terminal. Boleh. So perkataan tu awak kena tengok anode disambungkan ke positive terminal. Okay, this one is anode. So awak conteng sikit lah kat buku awak tu. Okay. Next. Itu cerita sambungan. Kalau dia kata nyala, okay. A menyala, okay, light up. B does not light up. Okay. Dan nombor 3 pula, kalau dia nak cerita hubung kait, okay, kita kena kaitkan juga dengan dia not light up sebab dia adalah reverse bias dan dia light up sebab dia adalah forward bias. So ada 3 istilah sekarang yang awak kena berkenalan. Satu cerita bias ni, satu cerita terminal, satu cerita anode cathode. Boleh tekan tiga perkataan tu Okay. Okay, so sambung lagi. Oh, ini tak boleh, ini belum. Ini adalah transistor. Transistor belum lagi. So cerita dia itu saja. Dia allow one flow saja. Dan dalam tajuk ni juga, okay. Dalam tajuk ni juga, dia ada sambung sikit lagi kapasitor. Rectifier pun cerita tak panjang. Ya Allah. Dia macam cut-cut. Lepas tu dia harap awak faham awak. Nampaknya saya kena explain lebih sikit nantilah. Okay, ni transistor. Transistor dia cerita banyak. Even transistor pun ada NPN tapi ni dia sambung 3. Kalau yang diode dia hanya ada N dengan P sahaja. Okay. N dengan P sahaja. Okay, kita tengok kat sini. Diode sebagai rectifier. Diode sebagai rectifier. Okay. Yang ni yang graf tadi saya dah explain sampai dekat positif ni dia lebih tinggi. Okay, sebab apa lebih tinggi? Sebab dia forward bias. Bila forward bias tiba-tiba current dia banyak. Okay, dia cerita juga kat sini. Kalau ikut silibus dulu, silikon tu selalunya dipakai apa? Dipakai germanium Dipakai germanium ataupun dia pakai silikon lah. Okay. Okay, kat sini adalah diode sebagai rectifier. Terus ulang alik kepada arus So bila awak sambung kepada satu sahaja diode, okay. Ni nanti ni daripada arus ulang alik voltage ni, okay, current nanti dia akan cut tinggal separuh saja. Yang mana yang negatif dia tidak benarkan current lalu. So yang akan ada positif saja. So ini bila awak pasang satu diode saja. Yang bawah ni semua terpotong, cut off So yang ini sebab kalau awak pasang kat lampu output voltage, apa yang berlaku tak best lah. Sekejap keluar ada voltan, lampu menyala, lepas tu padam, lepas tu nyala, lepas tu padam, lepas tu menyala. Jadi awak jadi lampu kelab malam hidup mati. Okay, so macam kalau awak nak buat hiasan, fine lah. Yang ini kita panggil half cycle. Half wave rectification dia sebab half saja dia punya cycle dia.
Sebab tu kita tak pakai diode 1. Okey. Bila dia pasang diode 4, apa yang berlaku, yang kat bawah ni, yang dekat bawah ni patutnya ada atas, bawah, atas, bawah, atas, bawah. Tapi yang bawah ni dia ternaik atas. Dapat bacaan kat atas. So dia akan dapat bukit-bukit macam ni. Kalau awak nak guna elektrik dekat rumah, naik bukit macam ni sebenarnya pun tak berapa best sebab baru nak dapat bacaan malap, terang, malap, terang, malap. Adalah current, ada voltage tapi dia sedikit malap bila dia nak sampai, dia nak habis. Naik ada betul macam nak padam. Macam nak padam. Nyala lampu macam ni pun tak bagus sangat. So that's why dia akan tambah satu lagi barang, nama dia walaupun bagaimanapun yang ini nama dia dipanggil full wave rectification. Dah full lah. Ada semua yang dekat bawah dan naik ke atas. Okay. Ini cara sambungan dia. Nanti kita tekan lebih lagi cara sambungan ini. Okay. That's why bila kita tak nak dia turun bawah macam ni, dia jump turun bawah, kita pakai kapasitor. Kita pasang kapasitor dekat sini. Kat sini kita pasang kapasitor. Satu saja alat. Kapasitor ni menyebabkan kawasan nak jatuh tadi akan naik balik. Apa fungsi kapasitor? Okey, kapasitor guna dia adalah untuk menyimpan cas elektrik. Dia store electric charge. Bila dia store electric charge, dia macam peti ais lah. Maksud saya awak ada banyak makanan beli kat Giant, kemudian kalau letak dekat luar nanti busuk habis rosak ataupun dimakan semut ke apa. So kita simpan benda tu dalam peti ais. Lepas tu kita buat keluar sikit. Bila lapar kita makan sikit. Bawa keluar. So kapasitor adalah macam tu dia adalah simpan charge. Dia store electric charge. Bila agak-agak current nak atau voltage nak hilang, okey dia akan keluarkan electric charge tu menyebabkan tak sempat nak jatuh, dia akan dapat bacaan. Akan ada bacaan, dia keluarkan sedikit-sedikit. Lepas tu dapat pula current baru, dia akan naik balik. Lepas tu bila agak-agak nak jatuh, dapat balik current. Bila agak nak jatuh, dia dapat balik. So awak akan dapat current flow ataupun voltage yang lebih seimbang lah. Straight saja. Kepada ini adalah alternate current awak nak tukar kepada direct current dia kena straight. Lurus je. Kalau 1.5 volt saja. Tapi awak dapat akan lah dia macam ripple sikit sebab dia sekejap nak jatuh, sekejap nak ada so kalau awak nak dia lebih straight macam ni, awak kena pakai kapasitor yang lebih tinggi. Kapasitor yang mampu simpan charge lebih besar lah. Baru dia mampu nak straight lah. Selalunya tak berapa straight lah. Okay, jadi itu sahaja cara sambungan kapasitor adalah dekat sini. Di antara output. Voltage output ni dia keluar, so dia letak dekat situ. Itu saja yang dia nak cerita. Okay. So hasil dia kita akan produce smooth direct current output. Yang itu je tujuan dia, daripada alternate turun naik nak dapat DC output. Pakai apa? Kapasitor. Kapasitor, yes. Dan di sini yang sambungan 4 macam ni dinamakan sebagai rectifier. Okay. Diode ni berfungsi sebagai rectifier. Boleh awak juga kena belajar cara nak sambung ni macam mana. Awak tengok elok-elok nanti nanti saya tunjukkan cara nak sambung ni. Nak terbalik ke, nak bulat ke, macam mana. Okay. Jadi itu saja kot. Okay, ada nak tanya apa-apa? 8.24 dah. Ada nak tanya apa-apa? Sangat laju ke? Tak cikgu. Boleh? Boleh. Boleh Sangat laju ke? Okey.
Okey, jadi itu sajalah kot sebab ni dah pukul berapa? 8.24. Awak akan ada next class. Lepas ni subjek apa? Biology teacher. Biologi online Offline sebab Cikgu Azizah dia kena pergi sekolah juga. Kena pergi sekolah juga. Yelah, saya pun nak ready pergi sekolah dia ni. Okay, so thank you for listening. Okay, itu sajalah kot yang nak diberitahu. Lagi Cikgu Snap yang jawapan tadi tak sempat tulis ke? Tak sempat teacher. Tak Ada yang tak sempat. tak apa, Cikgu Snap hantar dekat kamu, okay. Cuma yang tadi Cikgu explain ada beberapa words lah yang saya cakap tadi lah. Okay, itulah saja kot. Okay, thank you untuk hadir hari ni. Ramai pun thank you yang tak sihat. Okay, makan vitamin, okay, jaga stamina. Okay, kita kena lawan kita kena lawan. Okay, itu saja. Bye. Thank you, Thank you teacher. Assalamualaikum. Thank you, teacher. Thank you, teacher. Okay, bye.